Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabri Sklan. Saya tahu anak-anak papa, para wala cukai memang takkan terima kata-kata kita betapa perjanjian syaitan Anwar dan Trump itu memang menyusahkan negara kita. Tak kira lah siapa punya kita bawakan, tak kira -lah pegawai mana punya kita letak dan sebagainya. Mereka memang kata, ah ini semua wala on, mereka tak ada idea, takut nak berdebat dan sebagainya. Sekarang ini, peguam kanan yang cukup luar biasa. Hanif Katri pun telah memberikan pandangan beliau dan apa yang beliau katakan memang selari dengan apa yang kami kata selama ini. Tetapi itulah nak ke anak-anak papa terima kata-kata Hanif Katri. After all, mereka kan kata yang Hanif Katri ini peguam kepada Tun M, peguam Atuk Saka. Biasalah kalau dah tak terima tu macam-macam benda dia cakap. Betul tak? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. <laughs> Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita masih lagi hendak berbicara berkenaan dengan perjanjian syaitan yang telah dimeterai antara Anwar Ibrahim dan juga Donald Trump pada 26 hari bulan Oktober yang lepas. Di mana kita semua tahu, saya rasa dah banyak kali diperkatakan tentang isi kandungan perjanjian itu yang kita lihat memang mampu untuk menggugat kedaulatan negara serta menyaksikan yang kita ini berhadapan dengan satu perjanjian yang sangat berat sebelah. Mana tidaknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, daripada banyak-banyak komitmen yang diberikan oleh kedua-dua pihak, 10 saja US bagi tetapi lebih 20 30 kita yang kena bagi dekat US tuan-tuan dan sekalian banyak komitmen dari kita sampai saya mengatakan bahawa siapa yang bodoh benar yang sign agreement ini tapi tak tengok pun isi kandungan dia tak tengok pun apa yang ada dalam perjanjian tersebut kita katakan yang mungkin Anwar Ibrahim dan juga kerajaan Malaysia telah dibuli oleh kerajaan Amerika Syarikat telah dibuli semahu-mahunya sebab apa? ok kalau kau nak tarif banyak ni banyak ni banyak ni maka kau kena ikut perjanjian ini kau kena ikut apa yang aku cakap tetapi mereka tak nak mengaku anak Ibrahim tak dengar mengaku mereka kata ini perjanjian yang bagus kita nak berdagang dengan US dan sebagainya so that's it tetapi itulah Ramai pihak, saya cakap terus terang, ramai pihak Anda tanyalah sesiapa pun Mereka akan kata perjanjian ini pelik dan tidak sepatutnya dilakukan Bahkan tokoh politik veteran Singapura bila hari kausikan yang pernah menjadi wakil Singapura ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pun dia kata yang perjanjian ini memang pelik sebab apa pelik kenapa Malaysia sanggup untuk membiarkan US mempunyai veto terhadap beberapa tindakan mereka sampai menyebabkan mereka ini kehilangan kebebasan untuk uh, nak berusaha dengan siapa dari segi ekonomi dan sebagainya Bahkan boleh dilihat, boleh ditafsirkan perjanjian ini mampu untuk menggugat hak-hak bin putera dan sebagainya. So, itu kata-kata tokoh veteran sebelah tau. Bila hari kongsikan, orang yang kita tahu lah Singapura ini kan pro-US. Dia pun pelik. Eh, Malaysia ni biar betul. Takkan macam ni sekali kau buat agreement kan? Macam kelakar. Macam kau tak fikir masalah. Tetapi itulah dia. Sekarang saya nak bawakan kepada anda. Penjelasan dan juga penangan yang saya kira memang sangat-sangat jitu dan tuntas yang dibawakan oleh sahabat saya, Tuan Haji Hanif Khatri. Detail beliau bagi, Tuan-Tuan sekalian dan beliau ada satu argumen dari awal yang saya cakap ketua serang memang patut dijawab oleh menteri-menteri Perdana Menteri atau sesiapa sahaja yang mempertahankan perjanjian ini. Jom tonton. Pada hari ini, melalui video ini, saya berhasrat untuk memberi beberapa penjelasan secara khusus berkaitan dengan isu kedaulatan undang-undang negara bersabit dengan perjanjian timbal balik perdagangan di antara Malaysia Amerika Syarikat yang ditandatangani oleh Presiden Donald Trump bersama dengan Perdana Menteri Malaysia ke-10 Anwar Ibrahim. Pertama sekali, saya tidak berhasrat untuk mencampuri isu-isu berkaitan dengan ekonomi mahupun kewangan dan perdagangan secara khusus kerana perkara-perkara itu telah disentuh dengan panjang lebar oleh pakar-pakar bidang tersebut sama ada yang menyokong kandungan-kandungan klausa berkaitan dengan isu-isu perkenaan -isu maupun yang menentang. Dan pandangan-pandangan ini bukan sahaja datang daripada pakar-pakar tempatan tetapi ada juga pakar-pakar ekonomi dan keuangan luar negara antarabangsa yang telah memberi komen berkaitan dengan negativiti di pihak Malaysia di dalam perjanjian tersebut. Itu bidang ekonomi, bidang perdagangan mahupun bidang keuangan dan tarif. Saya tidak berhasrat nak menyentuh sebab saya cuma adalah seorang rakyat Malaysia berlatar belakangkan perundangan. Keduanya, antara isu perundangan, keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang yang dibangkitkan oleh pelbagai pihak perundangan berkaitan perjanjian tersebut telah memungkiri kebebasan dan kedaulatan negara dalam isu-isu hubungan antarabangsa dan perjanjian-perjanjian yang bakal dimasuki dengan mana-mana negara lain maupun polisi-polisi yang dipelihara di bawah peruntukan-peruntukan perlembagaan -peruntukan telah menyentuh bahawa terdapat pelbagai klausa yang membangkitkan persoalan-persoalan mendalam berkaitan pencabulan atau kemungkinan pendedahan pencabulan kedaulatan negara secara khususnya ramai pihak telah menyentuh klausa-klausa seperti klausa 2.3 3.1 3.3, 5.1, 5.3, 6.2 antaranya yang boleh dan wajar jika dibaca secara objektif menampilkan risiko pendedahan kemungkiran kedaulatan undang-undang. Saya tidak ingin melibarkan setiap klausel tersebut di sini. Pada masa yang sama, kerajaan pula mengatakan tidak, tidak ada pendedahan kemungkiran kedaulatan negara kerana ianya perlu untuk menjamin hubungan baik menentukan tarif yang adil dikenakan kepada negara supaya ekonomi negara tidak terjejas. Persoalan di sini, adakah jawapan negara, maaf, jawapan pihak kerajaan berkaitan dengan tiada kemungkinan atau pendedahan kepada kemungkinan kedaulatan undang-undang itu satu jawapan yang betul dan lengkap. Menurut Menteri MITI, Tengku Zafrul dan juga Perdana Menteri Anwar Ibrahim, sekiranya perjanjian itu tidak ditandatangani, maka Malaysia terdedah kepada tarif yang lebih tinggi daripada apa yang dikenakan 19%. Di Parlimen, Tengku Zafrul mengatakan mungkin dikenakan 40%, mungkin 100%. Itu adalah sidang Parlimen pada 29 Oktober. Pada hari ini, 1 November 2025, Malaysia kini melaporkan kenyataan Zafrul. Atas tajuk Malaysia berdepan tarif 100% jika tolak perjanjian timbal balas Amerika Syarikat. Pokoknya bukankah itu menjadi pengakuan di pihak kerajaan bahawa jika perjanjian itu tidak ditandatangani maka risiko ekonomi Malaysia jauh lebih tinggi boleh memudaratkan Malaysia dalam pandangan kerajaanlah dan bukankah itu bermaksud kerajaan telah pada masa itu menerima hakikat mereka ditekan mereka dalam erti kata lain diugut secara tak langsung kalau tak tandatangani maka anda hendak bersedia untuk tarif lebih tinggi dan kesan lain kepada ekonomi Malaysia. Dan bukankah tekanan-tekanan dan ugutan-ugutan itu bermaksud Malaysia telah tidak fokus kepada kemungkiran-kemungkiran <coughs> kedaulatan negara dalam menandatangani perjanjian tersebut? Bagaimanakah pada satu nafas negara kita, kerajaan kita mengatakan kita terpaksa menandatangani untuk mengelakkan tarif yang lebih tinggi? Dan pada nafas yang sama mengatakan kami tidak menggadaikan atau mendedahkan risiko kepada kemungkinan kedaulatan negara. Ini tidak selari. Kenyataan kerajaan sendiri dalam pandangan jujur saya adalah satu pengakuan bahawa besar kemungkinan kerajaan kita telah pun membiarkan pendedahan kepada kemungkinan kedaulatan negara demi apa yang mereka percaya adalah risiko ekonomi negara. Keduanya, Kalaulah itu seperti yang disahkan oleh Menteri Miti di Parlimen dan melalui kenyataan pada hari ini, maka itu bermaksud bahawa mereka tidak boleh menyahkan pandangan pakar-pakar perundangan secara khususnya bahawa klausa-klausa yang telah saya sentuh tadi secara ringkas sememangnya telah tidak dipikirkan untuk memelihara kedaulatan negara kerana kekhawatiran kesan kepada ekonomi dan itu salah dari segi konsep keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang mana-mana kerajaan dalam mana-mana hubungan antarabangsa sekalipun tidak boleh semata-mata kerana kekhawatiran ekonomi menggadaikan kedaulatan undang-undang menggadaikan kedaulatan negara dan memungkinkan kemungkinan kepada peruntukan perlembagaan negara kita Klausa-klausa seperti pertamanya tidak boleh memasuki perjanjian dengan negara lain jika kepentingan Amerika dalam pandangan Amerika Syarikat akan dicabuli. Itu menidakkan kebebasan kedaulatan negara untuk berurusan dengan negara lain. Kedua, tidak ataupun perlu mengikut apa-apa sekatan ekonomi Amerika Syarikat kepada negara lain jika hendak meneruskan dengan kebaikan kandungan perjanjian timbal balik tersebut. Itu juga menghalang negara kita dalam perhubungan antarabangsa dengan negara lain, secara khususnya seperti tak perlu kita berdalih dengan negara China, dengan negara Rusia sekurang-kurangnya bukankah itu mencabuli mendedahkan negara kita kepada pencabulan hak mutlak kedaulatan untuk berurusan dengan negara lain ketiganya logo-logo halal Amerika tidak boleh dipersoalkan melalui prinsip-prinsip ataupun proses dan prosedur JAKIM logo halal di negara kita adakah kita mendedahkan martabat pengeluaran sijil halal Malaysia kepada apa yang disediakan oleh Amerika Syarikat di manakah maruah negara kita apatah lagi apabila Islam adalah agama persekutuan dan hormat antarabangsa kepada sijil halal negara kita. Nah, Oleh itu ketiganya. Bagi saya, kerajaan kena mengakui tidak boleh berdolak-dalih bahawa kalau mereka mengatakan sekiranya kami tidak menandatangani kerajaan apa nama ni perjanjian tersebut, ia ini akan mendedahkan negara kepada risiko kenaikan tarif yang tidak dapat kita tangani dari segi ekonomi. Kalau itu pengakuan mereka, maka itu bermaksud mereka telah tidak mengendahkan kedaulatan negara. Dan inilah dia bagi kita sebagai rakyat Malaysia suatu pengakuan sah daripada kerajaan kini bahawa perjanjian ini kerana terpaksa mungkin boleh mendedahkan kepada pencabulan kedaulatan negara. Adakah pencabulan itu akan berlaku atau tidak? Kita tidak akan tahu sekarang. Kerana sehingga Malaysia tidak membuat keputusan berkaitan perjanjian dengan negara lain, mana-mana pandangan yang berikan syarikat tentang kemungkinan pencabulan perjanjian ini cuma akan diketahui pada masa itu kelak. Tapi kemungkinan itulah menampilkan persoalan tentang kedaulatan negara yang telah dicabuli dan akan terzahir pada ketika itu kelak. Ini kena difaham dengan jelas oleh kesemua pihak. Tak mengira sama ada yang ini adalah penyokong tegar kerajaan maupun pembangkang. Itu bukan isunya. Ini adalah isu kedaulatan negara. Keempat, isu sama ada perjanjian ini telah mencabuli dan berisiko mencaburi kedaulatan negara kita bukan untuk orang politik jawab bukan untuk pemimpin kerajaan yang berlatar belakangkan politik iaitu Perdana Menteri Anwar Ibrahim ataupun Menteri Miti Tengku Zafrul untuk jawab dan yakinkan rakyat isu kedaulatan negara peruntukan keluhuran perlembagaan dan konsep-konsep kedaulatan undang-undang adalah untuk penasihat undang-undang kerajaan jawab iaitu sehinggalah pejabat peguam negara melalui peguam negara tidak tampil dengan kenyataan perundangan yang lengkap untuk meyakinkan rakyat bahawa klausa-klausa yang disentuh atau yang muncul dalam perjanjian Malaysia-Amerika Syarikat itu tidak menjejaskan kedaulatan negara maupun peruntukan perlembagaan dan polisi-polisi berpandukan kedaulatan undang-undang sehingga itu berlaku sehingga itu rakyat tidak boleh menerima penjelasan orang politik berkaitan undang-undang dan perlembagaan. Oleh itu, bukan kita nak persoalkan kejujuran atau keikhlasan kerajaan untuk mentadbir ekonomi negara tetapi mana-mana urus tadbir negara tidak boleh mementingkan ekonomi melebihi daripada kedaulatan negara sekiranya tidak ini akan bermaksud secara tidak langsung dan langsung bahawa kita telah membenarkan negara ini dijajah semula oleh anasir luar dalam hal ini oleh Amerika Syarikat dalam urus takbir negara kita sendiri. Itu maksudnya. Ya, kadang-kadang keputusan kerajaan yang tegas boleh mencacatkan perkembangan ekonomi sementara. Tapi saya yakin pakar ekonomi negara, pakar kewangan negara semestinya mempunyai pelbagai cadangan untuk mengimbangkan kesusutan ekonomi cuma kerana tidak mengikuti kehendak Amerika Syarikat melalui cara-cara perdagangan dengan pihak-pihak negara-negara lain itu untuk pihak ekonomi selesaikan. Kami sebagai orang undang-undang tidak berhasrat mencampuri perkara itu. Tetapi dari sudut perlembagaan dan kedaulatan negara, apa-apa keputusan ekonomi tidak boleh mengenepikan, menidakkan, mencabuli kedaulatan negara. Kalau tidak, tidak ada maksudnya kita mengatakan Malaysia sudah merdeka. So memang Hanif Kati berucap panjang, panjang lebar apa dia cakapkan. Tetapi satu jelah, dia punya premis utamanya Kenapa tak nak mengaku je yang Malaysia ini sebenarnya dibuli semata-mata untuk kita dapatkan tarif 19% itu? Ngaku je yang kita dibuli, mengaku saja kita ditekan dan anda kata kalau itulah berlaku bermaksud kita sebenarnya secara tidak langsung telah menggadaikan kedaulatan kita telah menggadaikan maruah kita semata-mata untuk dapatkan tarif 19% itu Detail, senang cerita, tak ada cerita banyak, tak ada pening-pening kepala itu pun dah cukup dah Tengku Zafrul duk cabar. Mana perjanjian ini yang menggugat kedaulatan negeri kita yang menggadaikan kedaulatan sebagainya? Bila engkau memang membiarkan US bully engkau semata-mata kena kau nak sangat 1900 itu, maka itulah dia. Itulah menggadaikan maruah, menggadaikan kedaulatan secara tidak langsung. Dan saya menanti juga Mungkin apa jawapan yang bakal diberikan oleh Tegu Zafrul. Sekarang ini dia banyak spin je lah kan. Tapi itulah nak macam mana. Bak kata Rafizi lah. Tengku Zafrul ini, lagi sebulan dua je akan jadi menteri. Lepas tu, beliau dah tamat perkhidmatan dah. Lepas ini, bukan masalah dia lagi dah. Dia senator. Lepas ini, dia bukan lagi menteri dah. Siapa yang akan ganti dia sebagai menteri-menteri? Dia yang akan tanggung benda ini. Dia akan hadap. Dan lebih tu, lagi tuan-tuan dan orang sekalian, siapa saja yang bakal jadi kerajaan menggantikan kerajaan Anwar ini, mereka ini pula yang akan hadap perjanjian ini secara asasnya. Tapi, nak macam mana? Inilah dia mandani. Tinggalkan taik, resubelah tak cuci-cuci. Nak macam mana? لاله لاله يا حبيبي يا مولانا يا سيدي يا شيخ يا حبيبي يا مولانا يا سيدي لاله